Persatuan Bola Sepak Malaysia, FAM, terus mendesak Harimau Malaya menghadapi Piala Asia 2023 menerusi dua lagi aksi persahabatan antarabangsa Jun depan. Setiausaha Agong FAM Nor Azman Rahman mengesahkan anak buah Kim Pan-gun akan bersaing dengan Kepulauan Solomon, yang kini menghuni kedudukan ke-136 dalam ranking dunia dan pasukan ke-154 dunia. Kami akan membuat persiapan bagi perlawanan kedua Tier 1 menentang Kepulauan Solomon dan Yaman. Namun, badan induk itu merakamkan penghargaan kepada pemilik kelab, Johor Darul Ta'zim, JDT, Tunku Ismail Sultan Ibrahim atas kesudian menggunakan pusat latihan terbaik negara bagi membantu pasukan negara mencapai kecemerlangan. Tunku Ismail sentiasa mengambil berat tentang pasukan kebangsaan. Stadium Sultan Ibrahim adalah salah satu faktor yang menyumbang kepada kejayaan pasukan kebangsaan, termasuk dari segi teknikal dan pemain, mencatatkan dua kemenangan baru-baru ini.